Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim mendakwa terdapat anggota tentera yang telah mula mengundi awal hari ini. Menurutnya perkara itu melanggar tarikh yang ditetapkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR untuk undi awal iaitu pada 15 November. Soalnya, mengapa dan bagaimana SPR boleh izinkan kalau mereka tahu undi awal yang sepatutnya 15 hari bulan? Bagaimana boleh dijalankan hari ini? Saya bimbang kerana unsur wang, unsur tekanan, unsur penipuan yang berlaku kerana ada bukti. Jadi saya minta SPR bawa buat jawapan tegas dan ambil tindakan tegas sebelum rakyat bangkit. Dakwa Datuk Seri Anwar, kejadian itu berlaku di Bera Pahang dan anggota terlibat dibayar RM300 seorang. Tegasnya, beliau mempunyai bukti kukuh terhadap isu berkenaan dan mendesak SPR untuk segera bertindak. Beliau berkata demikian selepas Majlis Ramah Mesra Pengerusi Pakatan Harapan di Kuala Nerus, Terengganu.